Hai, Assalamualaikum. Hari ini aku ingin berkongsi sedikit explanation ataupun penerangan secara ringkas berkaitan dengan revolusi industri 4.0 dan juga Internet of Things IoT. Revolusi industri ini terbagi kepada 4 fasa, iaitu pada fasa pertama iaitu fasa pendestrian, yang mana pada ketika ini kita telah mula menggunakan tenaga mekanikal untuk sektor-sektor pembuatan, pertanian, pengangkutan untuk menggantikan sistem tradisional yang menggunakan tangan dalam sektor pembuatan dan tekstil, dan menggunakan haiwan dalam sektor pertanian. Pada awal tahun 1740, manusia telah mula celik minda dan sedar bahawa apabila kita memanaskan air menggunakan api, dia menghasilkan wap. So, jadi di situlah bermulanya invention ataupun penciptaan enjin berkuasa wap. Dengan penemuan enjin ni, manusia telah mula mengimplementasi atau menggunakan enjin berkuasa wap ni untuk menghasilkan satu jalan kerja yang baru, iaitu dalam sektor industri, daripada menggunakan 100% tenaga kerja buruh kepada skop pekerjaan yang lebih kecil, iaitu dengan menggunakan pemprosesan berasaskan mesin berenjin wap. Disebabkan itu, berlakunya peningkatan dalam penghasilan produk-produk pendestrian ataupun kita sebut sebagai mass production, dan juga dalam industri pertanian secara tak langsung, dan pada masa sama telah meningkatkan kadar produktiviti kerja dan penghasilan produk. Walaupun dah ada mesin berenjin wap ni, cara kerja di kilang-kilang ni masih lagi susah untuk dijalankan disebabkan kurangnya kemahiran dalam diri pekerja, dan secara tak langsung menyebabkan para pengilang ni terpaksa mencari lebih ramai pekerja. So disebabkan itu jugalah makin ramai golongan-golongan di kampung berpindah ke bandar untuk mendapatkan pekerjaan yang lebih baik. So secara tak langsung telah berlakunya proses urbanisation. Selain daripada itu, sistem perhubungan menggunakan pengangkutan kereta api berenjin wap telah membuka peluang kepada pengilang-pengilang dan juga pertanian untuk mengembangkan empire business. Secara tak langsung telah menggalakkan lebih banyak pembukaan bandar-bandar baru dengan pesat dan meningkatkan kadar ekonomi negara diorang. Pada awal kurun ke-20, kita telah masuk ke fasa industri pendestrian kedua, yang mana pada ketika ini kita telah temui lebih banyak penciptaan-penciptaan baru disebabkan makin ramai lahirnya ahli-ahli fizik dan sains yang mula cari ilmu dalam sektor penyelidikan. Pada ketika ini juga, manusia telah masuk ke fasa yang kita sebut zaman kemajuan sains dan teknologi pembuatan. Pada fasa ini, manusia telah mula menggunakan enjin yang menggunakan pembakaran ataupun combustion engine dengan menggunakan gasolin dan petroleum. Kesan daripada penemuan ini, kita telah menjumpai satu pengangkutan baru, iaitu menggunakan pengangkutan penerbangan dan peningkatan secara tak langsung dalam sektor pertanian, iaitu dengan menggunakan teknik membaja dan sebagainya. Selain daripada itu, enjin menggunakan gasolin ini telah digunakan sebagai generator untuk menghasilkan tenaga elektrik. Seterusnya telah membuka peluang kepada penemuan sistem telekomunikasi menggunakan radio dan telefon, dan mula mengembangkan coverage perhubungan manusia dari satu tempat ke satu tempat secara tak langsung. Setelah itu, bermulalah fasa revolusi pendestrian yang ketiga, yang mana pada ketika itu saintis dan para ilmuwan telah menemui dan mencipta sistem berkomputer elektronik ataupun semikonduktor. Fasa ini juga kita boleh sebut sebagai zaman digital. Pada fasa ini juga kita dah mula menggunakan lebih banyak teknologi berkomputer seperti smartphone ataupun telefon pintar, internet, televisyen dan peranti-peranti mudah alih yang lain. Kalau korang tengok hari ini, hampir kesemua peranti atau device yang kita guna hari ini lebih bersifat pervasif, ataupun dalam bahasa mudah kita boleh katakan setiap peranti sekarang ni dah ada sistem microprocessing dia sendiri selari dengan pengembangan teknologi semikonduktor. So disebabkan teknologi berkomputer ni berkembang dengan pesat, secara tak langsung telah menyebabkan berlakunya fenomena yang kita sebut sebagai disruptive technology. Disruptive technology ni kita boleh faham sebagai contoh, ada satu kilang digunakan mesin berkomputer untuk kilang dia. Teknologi yang digunakan masa dia beli mesin tersebut masih lagi valid dan relevan. Tiba-tiba tak sampai setahun dia gunakan mesin tu, tiba-tiba dah ada teknologi baru yang boleh menggantikan teknologi yang diguna sekarang. Dan another next year pun akan ada teknologi baru lagi. So sedikit sebanyak telah memberi impact kepada diorang lah, sebab diorang tak boleh nak catch up dengan pengembangan teknologi semasa, dan menyebabkan teknologi diorang jadi outdated dan obsolete. Dan pada masa yang sama, pelaburan diorang dengan teknologi itu tak selari dengan teknologi yang bergerak laju. Dengan menggunakan sistem berkomputer, sektor-sektor pembuatan dah mula berkurang
bergantung kepada tenaga kerja manusia, sebab semuanya dah bergerak secara automatik dan dengan mesin atau political talent secara automation. Setelah munculnya industri 3.0, sekarang kita telah masuk ke industri 4.0, yang mana industri 4.0 ni lebih cenderung atau fokus kepada kesambungan internet ataupun kita sebut sebagai internet connectivity, big data, analisis, sensor, sistem robotik, iaitu dengan menggunakan artificial intelligence atau AI. So, kalau kita tengok hari ni, hampir semua peranti kita dah ada kesambungan internet. Contohnya macam smartphone, aircon, mesin basuh, kereta, laptop dan sebagainya. So boleh dikatakan hampir semualah teknologi yang ada kat sekeliling kita ni atau peranti yang ada di sekeliling kita ni dah ada internet connectivity dan boleh berkomunikasi antara satu sama lain. Sebagai contoh, macam kita menggunakan smartphone untuk kontrol mesin basuh dan aircon, dan lepas tu mesin basuh akan memberi respon pada smartphone kita berkaitan dengan status berapa lama lagi masa yang perlu diambil untuk baju kita siap dibasuh. Inilah yang kita sebut sebagai Internet of Things, IoT. Hasil daripada menggunakan IoT ni, kilang-kilang telah mendapat benefit ataupun kelebihan sebab diorang tak perlu habiskan masa kerja dengan banyak untuk berinteraksi dengan mesin secara fizikal. So diorang dah boleh monitor, dah boleh set berapa banyak produk yang diorang kena hasilkan pada hari itu secara online sahaja. Selain daripada itu juga, mesin-mesin ni dapat mengurangkan kesalahan sebab antara mesin itu sendiri dah boleh berkomunikasi antara satu sama lain. So antara mesin ke mesin tu dia boleh check condition antara satu sama lain. Kalau misal kata mesin A rosak, so mesin B tak perlu lagi untuk berfungsi untuk menghasilkan produk. So tak perlu lagi lah ada human intervention ataupun kita memerlukan lagi manusia untuk monitor mesin tersebut. Seterusnya, big data pula berkaitan dengan perkongsian data yang dikumpul pada satu tempat yang kita panggil sebagai cloud ataupun big data center. Tempat ni terdapat banyak kesambungan dan connectivity berkaitan dengan pengguna kilang, peranti dan juga mesin yang boleh digunakan oleh data scientist untuk menghasilkan satu data analisis supaya memudahkan pihak-pihak berkepentingan ni untuk penumpukan kehendak pengguna dengan lebih tepat dan produktif. Sebagai contoh, dulu kilang perlu hasilkan lebihan produk sebab dia tak boleh nak jangka dengan tepat pada sesuatu masa berapa banyak produk yang diorang kena hasilkan untuk tampung kehendak pengguna. So diorang terpaksa sewa satu tapak gudang untuk simpan produk yang tak terjual, pada masa yang sama menyebabkan pembaziran apabila produk tu expired. Dengan menggunakan kaedah analisis big data, kilang-kilang dah boleh buat prediction kuantiti produk yang diorang keluarkan dan hanya hasilkan kuantiti produk yang diperlukan saja ataupun kita sebut sebagai JIT, just in time production, dan menyimatkan kos pembuatan sekaligus. Dengan munculnya industri 4.0 ni, kita dah boleh mula kurangkan menggunakan tenaga kerja manusia dan lebih bergantung kepada sistem mesin, komputer, robot dan sebagainya. So, persoalannya, apakah impak industri 4.0 ni dalam sektor pekerjaan? Seperti yang kita tahu, setiap yang baik mesti ada buruknya. Tak dinafikan industri 4.0 ni akan impak peluang pekerjaan dan menyebabkan peluang pekerjaan tu akan berkurang. Tetapi walaupun banyak peluang pekerjaan yang semakin merosot, pada masa yang sama akan ada banyak peluang pekerjaan yang lain akan meningkat. Antara sektor yang akan meningkat peluang pekerjaan ialah yang berkaitan dengan bidang sains, teknologi dan kejuruteraan, seperti kejuruteraan elektrik, mechanical, programmer, manufacturing machine dan juga chemical engineer. Sebab bidang-bidang ni lah yang akan makin diperlukan selari dengan pengembangan sains dan teknologi semasa. So pada aku, tak perlulah kita bersifat negatif dengan revolusi 4.0 ni. Sebaliknya, kita perlu fokus untuk tingkatkan ilmu insaniah yang selari dengan pengembangan semasa dan belajar untuk ambil peluang dalam bidang yang follow trend market dan juga teknologi supaya kita tak ketinggalan seterusnya menjamin peluang pekerjaan kita di masa hadapan. So sampai kat situ je lah pengursian aku hari ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel aku. Aku akan letak link dekat bawah. Berikan like kalau korang suka video ni dan berikan komen jika korang ada cadangan atau penambahbaikan. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.